Hari ni Nana nak bawa Mustang 5.0 ni pergi ke River Auto. Okey. Sebab apa Nana nak bawa? Sebab Nana rasa Nana bawa kereta ni macam melayang-layang. So Nana nak try pergi kat River Auto tengok dia buat exhaust Nana macam mana. Okey guys. So stay tuned. Guys, Nana dah sampai dekat River Auto. So Nana akan tunjuk jalan nak masuk. So inilah dia River Auto. So kita nak tengok dia buat exhaust Nana macam mana. Okay guys, stay tuned. Guys, now I nak suruh Abang Astro try drive kereta ni pula. Okay, so jom sekarang kita pergi. Tengok mana suspension kereta Mustang 5 liter ni. Sedap ke tak sedap? Cuba. Kita ada rebound dia. Okay. Ini dekat bonggol, dia memang akan krak sebab terlampau lembut sangat kat bawah. So, sekejap lagi dia nak naikkan sikit lah. Naikkan sikit, kita akan ubah. Ubah sikit. Stiffkan sikit. Okay. Jadi, bila dia dah stiff, bila dia tengok naik bump tu, dia tak ada drop banyak sangat. Oh. Dia daripada lembut macam tu, dia Okay. Tak kelak lancing. Kita akan sesuai bay. Okay. Dia tengok high speed punya feel rebound. Abang Astro ni, Nana tak tahu lah macam mana perasaan Nana kat dalam tu. Memang gila-gila gempak, pro gila dia bawa guys. Inilah dia, racing kita. Sangat, tak tahu apa perasaan penting, saya. Yang penting Nana dapat feel kan? Yes. Beza lembut tu lembut bila high speed, bila benda lembut, apa feel tu. So benda tu yang kita dekat driver, kita sebelum buat, kita akan check dulu. Then kita akan highlight sebab semua. Okay bang, condition kereta you, lembut you punya begini. So lepas ni kita akan tee up, make it better so that you boleh wait, let's go. Ha guys, tadi Nana dah try cuba drive kereta ni. So dia memang mantul gila, dia tak huyung hayang, memang terbaik lah guys. So sekarang ni korang kena tengok apa yang diorang tengah buat ni. Diorang tengah buat alignment untuk kereta ni. So untuk korang yang nak buat kereta korang, korang datang ke River Auto ni. Okay, crack the code. Okay guys, alhamdulillah kereta Mustang ni pun dah siap. Now kita nak pergi test drive dengan Abang Astro. Kita nak tengok mantul dia macam mana. Okay guys, stay tuned. Betul? Dia dah tak rasa macam membuai dah. Sekarang dia macam dia firm. Dia dah okey lah. Bila kita power, dia sedap. Dia punya grip lagi tinggi. Betul? Saya dapat rasa. Okey. Okey. Abang Astro, sekarang ni Nana nak tanya, apa perbezaan sebelum dan selepas buat kereta ni? Sekarang ni dia punya rebound sekali je. Sebelum ni, kalau contoh kita naik bump ni, kita nak tengok. Okay. Now.
dia smooth. Oh, pump sekali saja. Sebelum ni kau sampai soft, bila dia naik pump macam tu dia turun, dia bergalun satu, dua. Oh. So because of that, the weight transfer bila kita throttle dan kita yang bergerak tinggi, tu yang suspension ni cannot take it, dia macam goyang macam tu. So mesti owner ni akan suka. Boleh whack the corner. Betul. Lepas ni kita boleh whack the corner. Drive kereta ni memang mantul. Untuk korang yang nak buat exober dekat sini, korang boleh datang driver auto, okay? White the corner!